Polis sahkan empat penunggang motosikal maut selepas terlibat dalam kebalangan membabitkan beberapa buah kenderaan di lebuh raya Tun Dr. Lim Chong Yu dekat Georgetown, Pulau Pinang awal pagi Ahad. Seramai 103 pelajar dan warden asrama SMK Tongot dekat Kinabatangan Sabah terpaksa menginap di surau sekolah selepas asrama lelaki sekolah itu terbabit dalam kebakaran pada pagi Ahad. Kementerian Luar Ukraine dalam satu kenyataan menyebut ia sentiasa berpegang teguh pada komitmen untuk mencari kebenaran dan mendapatkan keadilan berkaitan insiden pesawat penerbangan Malaysia Airlines MH17 yang ditembak jatuh pada 17 Julai 2014. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.